helikopter, helikopter. Index fingers pressed. You do seem a bit befuddled. I'm sure you'll soon gather your wits. Most likely. Eventually. In the meantime, delusions such as these are rare. Unless you think in my thought as listen. Jangan buat sarang mereka. Jangan buat sarang. How about that? Sekejap untuk tak nak fakta baik go quick save bro. F5. F5 eh? Okay dah. F8 nak load balik. Tak pasal pasal. Dia keluar ke? Aku cakap. Tak. Dia tak memang tak keluar minum ni. Dia keluar baru ni. Kau cakap ada opposite. Macam tu. Macam tu. Nice. Boleh. Ya nak Aziz. Sekejap. Aku bagi kat Bajina. Bukan nap. Okay, makan. Keluar dari bilik ni weh, korang keluar. Korang pergi keluar. Takut jangan dia cair-cair. Okay. Aziz dapat info tu. I understand nothing. Aku rompak siapa Aziz ni cakap weh. Listen. Dia ambil semua. Aku sampai semua lah. Tapi kau tu ada meter curi tau kan? Tahu meter curi. Okay, tak ada orang nampak aku. Bye, have a great time. Aku cuba pisau kan, nak pisau tu. Siapa? Pocket knife Aziz. Eh, kau nak bagi apa? Aku bagi kau electric discharge scroll. Okay, trade offer. Trade offer dah aku pergi. Let's go. Eh, aku termasuk. Kenapa kau ambil tali? Masuk. Haji tengah mengumpat ni. Dah. Enough. Dah. Okay. Aku boleh umpat? Tak lah. Tak boleh. Umpat bracket. Titi. Tak boleh, aku terus cakap. Oh. Lain kali bagi aku yang cakap bracket. Tu lah silap. Sebab aku masuk dulu ni. Aku nak bawa umpat-umpat ni. Aku nak bawa umpat gini. Okay, baru start game ni. Sekejap aku nak umpat semua yang pencet ni. Hahaha. Kau kena naik atas? Oh, atas sebelah sana. Kau bunuh? Haa. Kenapa? Berapa ESP ni semua? Tak tahu lah. Oh, tak dapat. Tak dapat. Random tak dapat. Kena bunuh magister je lah. Okay. Oh, ada pisau. Ada barang lain. Oh, dia ke mati dapat barang lain lah. Oh, ya? Aku dah pick pocket dia lah. Kalau dia mati, dia drop barang lain lah. Cuk. Oh no, dia dah smack. Sekejap kan. Oh, dimension bolt ni, dia random dia punya skill. Tak apa. Shoot a volatile bolt that deal 6 hingga 7 of a random type. Random, bila-bila masa. Tak randuk. Kenapa kau randuk? Kenapa kau randuk? Dia bikin pun. Wow. Seronok telah muzik. Boink. Nak buat malta. Tiba-tiba. Boom. Nice. Bizok. I like your cut, G. Cek. I like my cut, tu. Dia gerak satu AP. Lepas tu aku kena di belakang. I summon. Kau pula Aziz. Apa is it? And then I activate my magic card. Kena oh stun. Nice. Oh, aduh kena ya. Semua kena tu, aku kena ya. Aduh eh. Oh yeah. I summon again. Attack balik. Banyak I move gong nak bunuh Zeko pun. SSC bila? Aziz nak naik. Aziz nak naik. Aziz nak naik.
the adventure. Ni? You may unable to come back. Apa ni? Tak faham. Unable to come back. Terus. Apa jadi? Hello, Aziz cakap apa? Tak faham, aku klik ni je. Kerapal ni. Oh, aku rasa betul cakap orang. Aku dah bunuh semua orang, dah tak boleh sabar ke siapa lah. Oh well. Ready lah. Gerak lah. Gerak. Tak boleh dapat ke lah patut. Dapat juga. Sekarang kan? Allah. Allah, Steve.